Ini dia, jom kita sambung unboxing. Wish, ini dia macam dia punya unboxing ni. Balutan yang kemas je. Kita tak dapat disangkai-sangkai kan. Okey. Dalamnya mantap Pak Abu. Okey. Nampaknya seperti kotak Maggi di sini. Packaging yang nice, cantik. Ni lupakan. Ini kan kita punya barang. Marah je kita kalau nak buka barang ni. Kita gopoh-gopoh sikit. Bedums. Wow, Bedums. Bedums. Dengan harga berapa ringgit ya sahabat? RM10. RM10 saja, RM10 saja. RM10 saja. Abaikan suara budak gila. Bedums. Rebus bunyi dia. Okey, itu dah. Ini seruka mana-mana main ni. Ketepak-ketik ke depuk. Yes, ini dia Itu kita dia, dapat daripada Alicious Choco Jar. Nampak Alicious Choco Jar. Kita belum lagi tengok dalam dia. Nak tengok dalam? Subscribe channel saya.